Yang Muhammad Pukul Sana. Terima kasih Datuk Yang Dipertua yang memberikan ruang kepada saya untuk terlibat dalam perbahasan perbekalan tambahan. Saya nak minta penjelasan daripada rakan saya yang berhormat menteri ya. Untuk kepahaman saya, macam mana Kementerian Kewangan yang bertanggungjawab dalam penyediaan bajet ini termasuk perbekalan tambahan ini menilai sesuatu peruntukan kepada setiap kementerian ataupun agensi itu apakah dengan mengambil kira pengurusan kewangan yang cekap, yang efisien yang berlaku di dalam setiap kementerian itu. Sebab kita sering kali ya setiap tahun Datuk Yang Dipertua dilaporkan oleh audit negara yang menunjukkan berlakunya ketidakkecekapan di dalam pengurusan kewangan di peringkat kementerian-kementerian ini. Walaupun saya faham bahawa kalau itu diambil sebagai satu syarat untuk Kementerian Kewangan, mungkin ada kementerian-kementerian tertentu yang berlaku ketirisan dan sebagainya tidak akan mendapat peruntukan yang besar. Tetapi persoalan saya ialah bagaimana Kementerian Kewangan ini menyelia untuk memastikan cadangan-cadangan nasihat ataupun pandangan yang diberikan oleh audit itu dapat diimplementkan oleh kementerian-kementerian termasuk Kementerian Kewangan sendiri sebab audit juga melaporkan Kementerian-Kementerian Kewangan. Jadi ini untuk memastikan supaya setiap nanti pengurusan kewangan perbelanjaan itu dapat dikecilkan ataupun dielak dan dapat dikecilkan ketirisan dan kebocoran tersebut. Ini kalau kita lihat Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua, perbelanjaan ini maknanya kalau kita lihat audit cukup tinggi. Hari ini kita telah pun didedahkan sebelum ini bagaimana Kementerian Belia dan Sukan kehilangan 100 juta. 100 juta. Saya rasa bahawa mungkin apakah 100 juta itu satu yang dapat dikesan ataupun masih banyak lagi ketirisan yang berlaku yang tak dapat dikesan oleh pihak SPRM termasuk juga oleh pihak audit. Sekejap bagi saya di sini. Sebab saya sendiri pun mempersoalkan juga audit Datuk Yang Dipertua. Sebab kepada KBS macam mana dia boleh bagi 4 bintang, 4 bintang untuk tahun 2014. 4 bintang sebab dia ada apa nama bintang apa nama ni dia macam apa Raja Lawak lah. Rating macam Raja Lawak kan. Dia ada 4 hal. Dia bagi 4 bintang tetapi saya heran macam mana sedangkan sudah ada laporan audit untuk 2012 2013 yang menunjukkan pengurusan kewangan berlakunya ketirisan di dalam KBS. Jadi saya duk fikir macam mana boleh bagi 4 bintang, apakah tidak dilihat laporan 2011 2012 2013 itu sebagai pengukuran untuk nak dianugerahkan 4 bintang kepada KBS dalam tahun 2014. Jadi apakah berlaku di mana audit tidak mendapat dokumen-dokumen yang mencukupi yang dicuba dielak oleh kementerian-kementerian daripada menyerahkan dokumen-dokumen tertentu untuk mereka mendapatkan kepastian untuk memastikan supaya tidak berlaku penyelewengan ataupun ketirisan. Ya, Mr. Speaker, terima kasih. Sungai Petani. Terima kasih, Mr. Speaker. Saya nak tanya Pokok Sena, sedarkah Pokok Sena bahawa dalam salah satu jabatan apatah lagi kementerian sebesar Kementerian Belia dan Sukan ini ada prosedur-prosedur treasury instruction yang cukup jelas. Sekian banyak wang nak dikeluarkan, siapanya authority officer dia? Sekian banyak wang nak keluarkan, tentu ada dua atau lebih authority officernya. Tidak mungkin, Pokok Sena bersetuju dengan saya, tidak mungkin duit ni terlepas. Tidak mungkin. Kalaulah betul-betul pegawai yang dipertanggungjawabkan itu melihat betapa keperinciannya. Maknanya kalau di kementerian sudah tentulah KSU atau menteri KSU dan juga accountant yang akan bukan saja approve voucher tetapi juga sign check. Tetapi untuk melepas 100 juta
dan menteri tidak tahu, saya kata ini suatu yang amat ganjil dan mustahil berlaku. Apa pendapat Pokok Senar tentang hal ini? Ya, ini dah jadi satu trend. Semua orang bila ditanya, kata tak tahu. Tak tahu, bahasa Bali kata tak tahu. Semua kata tak tahu, terkejut. Perdana Menteri pun beritahu bahawa 42 juta tu saya pun tak tahu, tak sedang kata masuk dalam akaun saya, tak sedang. Dia tak sedar, kata ada dalam duit dalam akaun dia 42 juta. Menteri beliau pun macam tu juga. Dia pun tak tahu. Tak tahu, kata 100 juta. 100 juta. Perdana Menteri boleh terkejut hilang 100 juta di KBN. Jadi bagi saya tidak sewajarnya lah tanpa pengetahuan. Kerana bagi saya bahawa persoalan yang saya nak bangkitkan di sini ialah apa prosedur yang Kementerian Kewangan juga menyelia tentang pembayaran secara tunai, pembayaran secara tunai yang diamalkan di banyak kementerian-kementerian dan agensi-agensi ini. Ini yang berkemungkinan kepada saya yang menyebabkan berlakunya ketirisan-ketirisan yang sukar untuk nak dikesan kerana dia dibuat secara tunai. Kemudian juga saya lihat bahawa kadang-kadang di dalam pemberian-pemberian tender, umpamanya dalam pemberian-pemberian tender, saya juga nak mempersoalkan dalam isu KBS ini, KBS Kementerian Belia dan Sukan. Sudah ada orang buat joke, dia kata mudah sebut kebas. KBS mudah sebut kebas. Dia kata kebas. Dia kata kebas sabu. Bukan kebas tak rasa apa ni, kebas sabu. Itu joke oranglah. Saya nak mempersoalkan umpamanya dalam kes Festival Belia Putrajaya 2014, Putrajaya 2014. Menteri telah mengumumkan pada 2013 lagi, dia kata 2014 nanti akan dibuat festival itu dengan tender secara terbuka. Ini adalah ekoran daripada beberapa nasihat daripada kononnya daripada audit yang menunjukkan bila audit buat ada kepada saya ini, yang ni yang tak dibentang kepada dewan. Yang tak dibentang kepada dewan dan kepada publik, iaitu laporan audit pengurusan hari belia 2011-2013 ini memang berlaku sangat buruk, tapi tidak dibentang. Ini yang saya tuntut untuk dibentangkan kepada parlimen, tetapi diberikan kepada Kementerian Belia dengan nasihat-nasihat dan cadangan. Jadi menteri mengaku bahawa untuk 2014 kita akan buat secara yang lebih baik, secara tender yang terbuka dengan belanja yang lebih kecil. Belanja yang lebih kecil daripada perbelanjaan-perbelanjaan sebelum itu. Tetapi apa yang kita dapat lihat bahawa apa yang berlaku ialah perbelanjaannya bukan kecil, perbelanjaannya makin besar. Makin besar, walaupun peruntukan asal itu hanyalah untuk 10 juta, tetapi perbelanjaan sebenarnya 30 juta. Perbelanjaan sebenarnya 30 juta. Dan yang mengherankan saya ialah apabila saya dipahamkan bahawa iklan tender untuk 2014 punya festival ini, festival itu berlaku pada pertengahan bulan Mei, tetapi iklan tender dikeluarkan pada 17 hari bulan 4. Tutup tender 1 hari bulan 5. Tetapi syarikat yang memperolehi tender ini, iaitu sebuah syarikat yang dikenali sebagai Freeform, syarikat ini daripada bulan 2 sudah pun berada di kementerian. Sudah pun berada di kementerian. Ini yang saya heran, macam mana iklan tender bulan 4, tutup tender 1 bulan 5, syarikat yang dapat tender ni sudah berlegar di kementerian itu pada bulan 2 lagi. Pada bulan 2. Malah pada bulan 3 kementerian sendiri yang mencadangkan supaya diberikan pejabat sementara kepada Freeform di kementerian
ditempatkan berdekatan dengan pejabat menteri di aras 17 Menara KBS. Tender belum iklan. Freeform sudah dapat, dapat pejabat sementara. Ini saya Ya, efisien. Sebab itu saya mempersoalkan, walaupun dalam kes perbelanjaan tambahan ini hanya token RM10, tapi dengan RM10 boleh pakai bas nanti. Jadi sebab itu saya cukup terkejut bila saya dengar apa, saya mengamati laporan yang ada kepada saya ini. Cukup menghairankan, maknanya macam mana boleh berlaku sedemikian rupa dengan tiba-tiba tender yang berlaku pada bulan 4, tiba-tiba bulan 3 Freeform sudah berlegar, bulan 2 dah mula berlegar, bulan 3 di penghujung bulan 3 sudah boleh buka pejabat sementara di pejabat. Saya tak tahu, ini mungkin menteri pun tak tahu, walaupun duduk di aras yang sama dengan aras menara apa nama pangkat menteri di menara KBS. Tak tahu. Jadi saya minta penjelasanlah daripada pihak kementerian. Macam mana pihak kementerian monitor perkara-perkara yang sebegini? Sebab pihak kementerian nak bertanggungjawab untuk nak memperuntukkan perbelanjaan, bajet tahunan dan juga perbekalan tambahan dan sebagainya kepada kementerian-kementerian ini. Jadi kalau tidak dibuat pemantauan, tidak dibuat penyeliaan yang lengkap, saya bimbang bahawa akan berlaku. Sebab itu berlaku secara yang lebih buruk. Sebab itu saya membangkitkan pada minggu baru-baru ini dalam penggulungan Yang Berhormat Menteri Belia, saya kata macam mana seorang ketua setiausaha boleh dipindahkan? Ya, boleh golong pokok sana. Ya, boleh dipindahkan dengan dinaikkan taraf daripada daripada jusa ni kepada apa skrimta ni yang lebih tinggi, turus tiga, sedangkan berlaku unsur-unsur ketidakkecekapan, ketirisan itu di zaman dia. Jadi saya bagi peluang juga baru sikitlah. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Pokok Sena. Saya nak tanya sikit tentang Pokok Sena. Sekarang menteri kata dia akan take full responsibility. Apa maksud full responsibility itu? Adakah dia pada pendapat Pokok Sena dia akan resign ke atau dia akan stay on dan nak ingin jadi Perdana Menteri pula? Apa pendapat Pokok Sena? Apakah Pokok Sena akan buat kalau Pokok Sena jadi menteri? Ya. Itu satu pertanyaan yang sukar untuk saya nak jawab. Nak perangkap dengan Pokok Sena tu. Ya. Bagi saya terpulanglah kepada menteri untuk mengambil tanggungjawab sebagai seorang muda yang harus memperlihatkan integriti yang sangat tinggi, credibility dan integriti yang tinggi yang harus ditampilkan, kerana ini merupakan pemimpin masa depan. Selalu orang melihat anak muda ini ialah harapan masa depan, harapan Malaysia, harapan masa depan negara kita yang tercinta. Ya, boleh habiskan yang jadi amat. Sebab itu bagi saya bahawa sewajarnya dia tahu apa yang sepatutnya dia buat. Dia tahu apa yang sepatutnya dia buat, sama ada dia nak terus stay ataupun apa. Tetapi saya nak sebut di sini bahawa mohon kepada satu penyiasatan yang menyeluruh, bukan hanya kepada 100 juta yang telah mengalami kehilangan tersebut, tetapi lebih daripada itu. Sebab laporan yang ada di tangan saya ini tak cukup 15 minit untuk saya nak ya, sebut. Memang tetapi, tak cukup ya, Mat. Ya, tetapi saya fikir bahawa adalah sesuatu yang sangat meragukan saya, dan ini menunjukkan bahawa ada usaha-usaha untuk cuba menutupi unsur-unsur penyelewengan ini, kerana ada mungkin dokumen-dokumen tertentu yang tidak diserahkan kepada audit yang menyebabkan audit tidak dapat memberikan buat satu audit yang secara yang lebih telus, sehingga tak dapat nak kesan ketirisan yang lebih besar yang berlaku. Sehingga saya nak sebut satu lagi akhir Datuk yang dia pertua. Saya pun agak heran bagaimana Freeform ini dia boleh lantik seorang satu sub kontrak ya, ialah daripada Australia. Sedangkan di dalam pekeliling kerajaan jelas mengatakan bahawa tak boleh lantik sub
yang lain yang luar daripada negara kita, kalau benda itu boleh dapat dalam kepakaran, kemahiran itu boleh diperolehi di dalam negara kita. Sedangkan saya katakan bahawa untuk nak buat penyediaan pada festival Hari Belia itu, kepakaran-kepakaran itu telah sedia ada. Jadi dilantik dan syarikat daripada Australia ini pun datang lebih awal sebelum Freeform ini di award. Sebelum dia di award, Freeform ini di award, dia sudah datang. Masyarakat daripada Australia ini sudah pun datang. Prechute International, namanya Prechute International daripada Australia, dia sudah sampai ke Malaysia, sudah pun memulakan kerja-kerja dia. Jadi ya, saya pun fikir ini bagaimana benda ini boleh berlaku. Saya terkejut kerana Perdana Menteri terkejut. Jadi saya mohon penjelasan daripada pihak kerajaan. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Ya, Yang Amat Bagansrai.